嬉しい。嬉しい。Kakak ni Lucy ni. Si makan eh. Hei, enjoy dia makan. Ini naughty. Berak, spelet-spelet. Banyak mainan. Banyak mainan Lucy. Lucy Stray Cat daripada baby bela. Sekarang dah besar, dah sihat dah. Lincah. Hey. Lucy. Ya, main itu. Sini, sini, sini. Yeah. Lucy dah lincah dah. Sehat dah Lucy. Baby Stray Cat. Dah sihat dah. Dah sebulan dah jaga. Alhamdulillah sihat. Kurap pun dah hilang kat badan dia. Lucy dah lencah, dah sihat lah. Lucy. Lucy. Kita pun sama Stray Cat. Ini Kiki. Kiki. Wow, lincahnya. Wah.
Wah, Lucy, hebatlah Lucy ni. Ki? Kiki. Kiki, Lucy. Power lah Lucy. Huyo Lucy. Power lah Lucy ni. Power lah Lucy ni. Dah. Nah, dah habis dah dia. Dah reti dah main. Apa lagi tu, Lucy? Lucy. Bersih. Sakat tu pula. Okay, Kiki.